Kemana ride kita hari ni? Bloopers ride. Bloopers. Actually semua happy buat cerita produk. Kira kau orang paling handsome lah sini. Semua dah ke depan lah. Aku kan pencinta alam kan. Ada kucing ke, selamatkan dulu kan. Gagal lah ini. Gagal lah, takpelah next time lah. Jadi ke nak tukar ni? Takpelah, hari ni nak bergembira genting. Kau rasa kecil dah badan. Langgat lah ke? Eh, dog, lama nampak dog ni. Dog dos nama dia, dog dos. Dog dah lama. Mimpi lagi ke Din? Kambing 180. Siapa tu bang? Ni. Ho. Mana dia? 180. 180. Weh, arwah ramai. Laju. Kau kena 180 tal. Jaga kau. Eh, dah. Apa? The front part is already titanium. Allah jidih potong ah. Tengok tu. Isteri go jidih. Bayangkan awan bawah kau. Jadi dia sampai tu kau ni. Aku macam atas layangan. Kau jangan buruk dos. Kau tengah serius ni. Tengok betul-betul. Whyzul. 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 Why